74,910 individu dewasa Terengganu dicari untuk vaksinasi. Kerajaan Terengganu sedang menggesa 74,910 penduduk berumur 18 tahun ke atas di negeri ini yang masih belum menerima janji temu suntikan vaksin COVID-19 supaya mendapatkan suntikan vaksin berdekatan dengan kadar segera. Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar berkata ia boleh dilakukan di pusat pemberian vaksin PPV awam berdekatan dengan cara walk-in atau panggilan My Sejahtera. Katanya perkara yang sedang melegar di kalangan anggota jawatan kuasa menangani krisis COVID-19 Terengganu iaitu kadar vaksinasi di Besut, Setiu dan Dungun adalah terendah. Sebenarnya semua pihak di daerah dan berkenaan dari pejabat kesihatan daerah, agensi agensi, pejabat daerah, pejabat adun dan penerana setiap kegiatan ini sedang mencari seramai mungkin menerima vaksin. Bilangan ini, kerana bilangan individu dalam data mungkin ada, tetapi gagal dikesan di mana mereka berada. Dan ada kemungkinan mereka mendapatkan vaksin di daerah sebelah. Maka nama mereka, data mereka, bilangan mereka dimasukkan dalam data daerahnya sebelah. Atau di negeri lain tempat mereka bekerja. Beliau berkata demikian ketika menggulung perbahasan titah diraja pada Sidang Dewan Undangan Negeri Dun Terengganu di Wisma Dariman, Kuala Terengganu. Dalam perkembangan sama, Ahmad Samsuri berkata kadar vaksinasi lengkap dalam kalangan populasi dewasa Terengganu kini sudah mencecah 70%. Jelasnya seramai 90% individu dewasa di negeri ini telah menerima sekurang-kurangnya satu dos suntikan vaksin COVID-19.